Hey Fira, spek harga berapa? Beli kat mana? Spek RM25. Beli kat mana? Beli dekat, ada booth-booth dekat IOI. Ada apa? Booth? Pasar malam kan? Okay, tudung beli kat mana? Harga berapa? Tudung masa Ferry bagi, masa kahwin dia. Oh, okay. Gelang, harga berapa? Gelang, RM9,000. Ha? RM9,000. Oh, lupa pakai mask. Okay. Baju? Baju murah je, RM40 lebih. RM40 lebih. Ada pakai jam? Tak ada. Bag? Bag RM500 lebih. Daripada? Gas. Seluar? Seluar RM100 lebih. H&M. Daripada H&M. Kasut, sleeper? Sleeper RM100 lebih. Vinci. Okay, so harga outfit Fira. Korang boleh tengok kat atas.